Sebagai pemandu truk yang bagus, harus ada ciri-ciri. Yang pertama, menjimatkan minyak semasa memandu. Cukup tidur, jadilah pemandu yang berhemah. Dah mula ikut je lah, ikut suami. Jalan jauh ha, vacation. Tu bila dah lama-lama ikut, berminat lah. Bila berminat, saya ambil lesen lah. Bawa lori sendiri. Volvo ni dia punya function senang ingat. Enjin diam, satu steering ringan, brake dia sedap lah tekan brake. And Joanna was recommended by her husband to join our company. She has been with us for a good 5 years now. She's very responsible. Her truck is always very clean and she always takes maintenance check on the trucks to make sure the trucks are always in a very good condition. Bukan senang lah nak buat kerja lelaki. Memang susah. Nak kena buka lor. Engkau kaki. Buka pintu. Memang susah. Kerja sampai malam. Memang susah. Tapi saya nak tunjuk seorang perempuan boleh buat kerja lelaki. Saya senang hati bawa Volvo Trucks kerana dapat pulang ke rumah dengan selamat.